Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa iktafa bi atharihi wa da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita dapat bertemu dalam kelas Al-Bidayah wa Nihayah. Mari kita akan meneruskan perbahasan kita berkenaan dengan kelebihan dan pujian Allah Subhanahu wa taala terhadap khalilnya, rasulnya, hambanya, Nabi Ibrahim alaihissalam, Ibrahim al-Khalil. Baik. Jadi pada kelas sebelum ini Imam Ibn Katsir rahimahullah membawakan beberapa ayat Al-Quran, beberapa potongan ayat Al-Quran untuk dijadikan sebagai syahid dan untuk dijadikan sebagai dalil untuk membuktikan apa yang beliau nak sampaikan dalam fasal ini. Baik, jadi kalau kita lihat sebelum ini Imam Ibn Katsir rahimahullah bawakan ayat dalam surah Ali Imran 65 hingga 68, siak ayat yang menyebutkan tentang penafian dan pengingkaran Allah Subhanahu Wa Taala ke atas golongan Yahudi dan Nasrani yang mereka mendakwa Nabi Ibrahim itu adalah Nabi mereka, ataupun Nabi Ibrahim itu ialah termasuk di kalangan Yahudi dan Nasrani. Jadi Allah SWT batalkan dalam surah Ali Imran ayat 65 hingga 68 dakwaan dusta golongan Yahudi dan Nasrani. Baik, kemudian Imam Ibn Katsir rahimahullah bawakan ayat dalam surah Al-Baqarah ayat 130 hingga 141. Ayat ini juga untuk menyucikan segala tuhmahan dan dakwaan juga daripada pihak Yahudi dan Nasrani yang mereka mendakwa Nabi Ibrahim alaihissalam ialah Yahudi ataupun Nasrani. Dan Allah jelaskan bahawasanya Ibrahim itu bukanlah Yahudi, bukanlah Nasrani, tapi Ibrahim itu adalah hanifan, muslim. Hanif. Wa ma kana minal musyrikin. Wa lam yakun minal musyrikin. Tidak termasuk di kalangan kaum musyrikin. Baik. Kemudian Imam Ibn Katsir rahimahullah bawakan ayat dalam surah Ali Imran ayat 68 untuk mengukuhkan lagi fasal ini, iaitu menunjukkan pujian Allah Subhanahu Wa Taala ke atas hambanya dan rasulnya, juga khalilnya, kasihnya, iaitulah Ibrahim alaihissalam. Maka dibawakan ayat yang terus menghubungkan antara Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara langsung. Maknanya sebelum ni, ayat-ayat yang sebelum ni ada, kita boleh tengok alaqah, berhubungan antara dua kekasih, dua khalil yang merupakan rasul yang diangkat Allah ke tahap al-khullah, iaitu Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad. Kalau kita baca ayat-ayat yang sebelum ini, ada alaqah itu tetapi kita tidak nampak secara langsung. Tetapi ayat yang dalam surah Ali Imran ayat 68, ini adalah ayat yang menjelaskan hubungan secara langsung. Maknanya maksudnya Allah Ta'ala sebut tentang orang yang paling berhak untuk mendakwa dia di atas agama Ibrahim, dan Ibrahim itu termasuk daripada kelompok dan golongan dia
tidak lain tidak bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan agama Islam yang dibawakan oleh Muhammad, penutup bagi Nabi dan Rasul. Maknanya ayat ni kalau kita tengok balik, Imam Ibn Kathir kata kat sini, bila lepas pada dia bawa ayat Al-Baqarah 130 sampai 141, itu boleh baca kat situ. Baik, kemudian Imam Ibn Kathir kata kat sini, fanazzahu Allahu azza wa jalla khalilahu alaihi salam an yakuna yahudiyan aw nasraniyan wa bayyana annahu innama kana hanifan musliman wa lam yakun minal musyrikin. Maka Allah menyucikan, Allah azza wa jalla menyucikan khalilnya, kekasihnya alaihi salam, yakni Ibrahim, daripada menjadi termasuk di kalangan orang Yahudi dan ataupun Nasrani. Allah menyucikan Ibrahim, tidak termasuk Ibrahim itu di kalangan Yahudi atau Nasrani. Wa bayyana annahu innama kana hanifan musliman wa lam yakun minal musyrikin. Dan Allah menjelaskan bahawasanya Ibrahim itu sesungguhnya dia adalah seorang yang hanif, lurus tauhidnya, lurus akidahnya, lurus agamanya, tidak melencong, tidak melencong ke arah kebatilan, tidak melencong ke arah kesyirikan, tidak melencong sedikit pun ke arah kebersamaan dengan kaum musyrikin. Musliman, dan dia seorang muslim, seorang yang menyerahkan dirinya sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala dalam perhambaannya, dalam peribadatannya, dalam penyerahannya kepada Allah. Walam yakun minal musyrikin. Satu Allah kata walam yakun minal musyrikin. Dia bukan termasuk di kalangan kaum musyrikin. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala, kat sini ayat Ali Imran ya, Imam Ibn Kathir bawa untuk menegaskan lagi, walihadza qala ta'ala. Dan sebab inilah Allah Taala berfirman, inna awlan nasi bi Ibrahim lalladzina taba'u. Sesungguhnya inna awlan nas, sesungguhnya orang yang paling berhak, inna awlan nasi bi Ibrahim lalladzina taba'u wa hadha an-nabiyyu walladzina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Jadi ayat dalam surah Ali Imran ayat 68 tu Imam Ibn Kathir bawakan di sini untuk menjelaskan siapakah yang paling berhak untuk mengaku dia daripada kelompok Ibrahim dan Ibrahim daripada kelompoknya. Siapa? Allah Ta'ala kata sesungguhnya inna awlan nasi bi Ibrahim, orang yang paling hampir, orang yang paling aula, orang yang manusia yang paling utama terhadap Ibrahim, yang paling hampir sekali kepada Nabi Ibrahim, yang paling berhak untuk mewarisi agama Ibrahim, yang paling apa? Yang paling dekat. Kalau kita buka dalam tafsir, dalam tafsir At-Tabari, inna awlan nasi bi Ibrahim, kata Imam At-Tabari rahimahullah, inna ahaqqad nasi bi Ibrahim wa nusratihi wa wilayatuhu. Inna ahaqqad nasi bi Ibrahim wa nusratuhu wa wilayatuhu. Seorang yang paling berhak terhadap Ibrahim. Ini dari sudut membela agamanya, dari sudut hubungannya, wilayah, yakni dari sudut kewalian, maknanya dari sudut kesetiaan. Lalladzina taba'uh, yakni orang-orang yang mengikutinya. Alladzina salaku tariqahu wa minhaja. So dekat sini ana kita bila sebut tentang kita buka tafsir ni, ana teringat lagi 2-3 tahun ataupun awal-awal dalam 5 tahun lepas kan, ataupun 3-4 tahun lepas, bila mana kita berhadapan dengan golongan anti hadis, golongan Qur'aniun. Ini ada kita inilah kita tak berkait dengan apa yang kita nak
bahaskan ni, tapi dia ada kaitan dari sudut secara tidak langsung lah. Di mana ketika masih lagi buat pengajian tu, kita ingat lagi Ustaz Adli, Ustaz Yunus, Ustaz Asri di Yayasan Ta'lim, dia berhadapan dengan golongan anti hadis dan juga golongan Qurani. Yang mana waktu tu apa yang setakat kajian apa yang kami buat dengan ikhwah kita, asatizah kita melihat, dan kami tengok observation yang base pada observation kami. Waktu tu memang kita nampak dia punya apa faktor yang menyebabkan golongan anti hadis ini dia makin bercambah. Dan kita tak boleh kata dia berhenti setakat tu. Antaranya adalah kerana mereka hanya membataskan diri mempelajari Al-Quran berdasarkan terjemahan harfi semata-mata. Yang ni banyak kali anak ulang sebab kita nak kena ingatkan ikhwah kita dan juga sahabat-sahabat kita yang mereka belajar Al-Quran, belajar harfiah Quran. Yang ni pun anak rasa ustaz-ustaz kita yang lain pun selalu ingatkan. Bila mengaji tafsir Al-Quran ataupun bila mengaji harfiah, kalau dia ambil kelas harfiah ke apa ke, jangan sesekali rasa cukup. Jangan sesekali bila kita belajar harfiah ni, kita tengok orang ajak tulis satu, kita dah terus impress. Mana kita tengok kan, dia tulis satu ayat Quran tu satu, kemudian harfi, terjemahan secara harfi. Kita terus impress, dan kita kadang-kadang benda ni bukan dia masalah dia sekarang. Dia yang jadi masalah bila dia yang pertama sekali orang yang belajar satu, orang yang mengajar satu. Bagi yang mengajar, sepatutnya bila dia ajar kelas harfiah, dia kena rujuk tafsir. Sebab dia sekarang ni dia bukan berhadapan dengan ayat dalam bahasa Arab yang macam ayat dalam dalam perkataan bahasa Arab lain. Ni kalamullah. Dan dia kena sedar bahawasanya asal hukum Al-Quran diterjemah kepada harfi, asal hukumnya haram. Asal hukum. Yang ni kita kena ingatkan. Ini sebagaimana yang dinaskan oleh jama'atun minal ulama', sekumpulan daripada ulama', antaranya apa yang dinukilkan oleh guru kami Syekh Saleh Al-Utsaimin hafizahullah dalam salah satu kitab yang beliau tahqiq. Anda cek balik nama kitab tu, yang disebutkan oleh beliau dalam salah satu kitab ulum Quran ataupun dalam tafsir. Kitab Syarh Qaulul Munir fi ilmi usul tafsir. Yang ni karangan Syekh Al-Allamah Ismail bin Uthman Az-Zain Al-Makki yang wafat 1414 Hijrah. So dalam syarahan Syekh terhadap kitab ini, beliau menyebutkan, sekejap kita cek balik. Dikatakan disebutkan yang qasimul Quran ila fadilin wa mafdul bermakna an ayatihi wa suratu ba'daha afdalu min ba'din fil ajri wal mathubah ka suratil ikhlas. Maksud ni dan sekian dia kata yahrumu qira'atul Quran bighairi al-arabiyyah
wa tarjamatuhu bi lughatin ajnabiyyatin tarjamatan harfiyatan li'annaha tadhhabu bil i'jaz wa tukhillu bil ma'na li'ajzi al-bashari kaffatan 'an al-ityan bima yusawi al-Quran tamaman fil ma'na al-murad min al-ayah. Diharamkan membaca Al-Quran tanpa memahami bahasa Arab. Maknanya diharamkan untuk kita membaca Al-Quran tanpa kita mengikut kefahaman Arab. Itu maksud dia. Bukan tak boleh baca, maknanya kalau kita tak tahu bahasa Arab tak boleh baca Quran. Bukan. Itu bukan maknanya. Maknanya di sini, tak boleh kita baca Al-Quran dengan tulisan selain bahasa Arab. Maknanya, kalau ada sebahagian dulu di KDN dah haramkan kan, maksudnya mushaf yang dia tulis kat bawah tu, cara bacaan ditulis dalam Rumi. Contoh macam qul huwallahu ahad, dia tulis Q U L H U W A L A H A D. Dia tulis dalam Rumi. Haram. Ini tak boleh. Dinaskan oleh Syekh Al-Makki, Zain Al-Makki, dalam Al-Qaulul Munir fi ilmu usul tafsir. Kan? Sebab apa? Sebab Quran turun dalam bahasa Arab. So yang tu semua kita jelas lah. Tak apa kita kata, kita kena explain benda ni. Kemudian kata Syekh lagi, wa tarjamatuhu bi lughatin ajnabiyyatin tarjamatan harfiyatan. Dan diterjemahkan Quran itu dengan bahasa ajnabi, bahasa asing, dengan terjemah harfiyatan, dengan terjemahan harfi, word by word. Kenapa? Li'annaha tadhhabu bil i'jaz, kerana dia menghilangkan i'jaz, yakni kemukjizatan. Wa tukhillu bil ma'na, dan menghilangkan juga makna. Ini asal dia. Sebab itu apa? Terjemah yang diharuskan oleh ulama, terjemahan yang diharuskan oleh ulama adalah terjemah maknawiyah, by meaning. Dan juga terjemah tafsiriyah, yang diterjemahkan ke dalam bahasa selain bahasa Arab dengan makna tafsiriyah, dengan makna, bukan dengan harfi, bukan dengan wording, bukan by word. Yang ni, yang orang yang mengaji harfiah ni kadang-kadang dia terlepas pandang. Yang mengaji, yang mengajak. Yang anda cakap terus terang, yang mengajak, yang mengaji. Illa man rahima rabbuk, kecuali yang dirahmati oleh Allah, yang dia tahu tentang bahaya kalau ajak harfiah ni tanpa rujuk pada tafsir. Sebab itu kita, alhamdulillah kat Yayasan Ta'lim ni, Ustaz Adli buat kelas harfiah, tapi harfiah yang orang yang ajar harfiah tu dia tahu tafsir. Sebab ada 2 kelas kan, tafsir Ibn Kathir, itu harfiah. Ada orang tanya, apa nasihat untuk orang yang nak belajar Quran ni? Dia utamakan belajar, kalau dia nak betul-betul faham Quran, dia kena utamakan belajar harfiah ke ataupun belajar tafsir? Anda cakap terus terang, tafsir. Baik, kalau nak mengaji harfiah sekalipun, pastikan guru yang mengajar kita harfiah itu, dia adalah orang yang mahir dalam tafsir. Kalau dia tidak mahir dalam ilmu tafsir, dia termasuk dalam hadis Nabi SAW, man qala fil Quran bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa mengatakan tentang Quran dengan pendapatnya, maka bersiaplah tempat duduknya dalam neraka. Ataupun itu dalam riwayat Imam At-Tirmidzi kan. Walaupun ada perbahasan ulama tentang status hadis tersebut, tetapi hadis itu disahihkan oleh sekumpulan ulama, maknanya sahih. Dan juga kalau kita buka dalam Muqaddimah Usul Tafsir, Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah ada sebutkan isu ni. Maknanya apa? Sebab baru-baru ni ada isu orang keluar kenyataan tentang dia kata dalam kenyataan tu sebut
Tak boleh cakap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lepas apa? Dengar orang kematian. Ha, kan? Tak boleh ucap. Yang sunnahnya bukan ucap tu. Jadi ramai orang buat tak betul. Jadi ini kita kata satu pemikiran yang tidak tepat lah. Tak bahkan bahaya kalau dibiarkan macam ni cara kita faham, maksudnya dia sangat-sangat bahaya. Bila maknanya sebab dia berpunca daripada anda tengok dua. Dan anda tulis lah, anda tulis dengan tak tersusun jugalah, tapi anda tulis setakat orang tanya anda, dia kata bila tanya pasal apa isu berkenaan dengan adakah al-istirja' inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tu disunnahkan untuk kita ucapkan ketika mendengar musibah. Baik, benda ni sebenarnya benda yang maknanya dah diamalkan oleh kaum muslimin secara ijma', tanpa ada mana-mana ulama yang membezakan antara istirja' ni dengan pengamalan dia ketika mendengar ataupun mendapat musibah. Sebab itu kita kena faham, bila ada kenyataan yang kata al-istirja' ni tak disyariatkan ketika bagi orang yang tidak mendapat musibah. Dan dia kata orang yang bila dengar kematian orang lain, dia sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tidak selari dengan ajaran Quran. Ini berat. Kita setujulah kata inna lillahi wa al-istirja' ni bukan orang mati saja. Istirja' ni apa-apa musibah. Bukalah dalam kitab-kitab tafsir, bila mentafsirkan ayat dalam surah Al-Baqarah ayat 156 hingga 157 tu, semua ulama bahaskan dan dia orang bawa asar-asar. Ini sahabat Nabi kan, bukan setakat Nabi SAW pernah satu hari Nabi ada something yang berlaku, maknanya bukan kematian kan, tapi ada something yang berlaku. Kemudian Nabi SAW ucapkan istirja', inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maknanya memang itu yang Nabi SAW tunjukkan. Kemudian sahabat-sahabat salafus soleh pun buat macam tu. Itu kita tak nafikan, betul lah. Sebab orang kita dia hanya faham mati saja kan. Satu lagi yang tak tepat, bila kata kita dengar kematian orang mati tu, kita tak boleh ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sebab bukan kita yang kena musibah. Orang tu yang kena musibah, bukan kita. Jadi kita tak boleh ucap. Jadi kalau kita ucap ni tak selari dengan ajaran Quran, betul ke? Sebenarnya ni tak betul. Sebab itu kalau kita tengok balik, ulama usul al-fiqh, ulama usul, mereka faham bila ayat dalam surah Al-Baqarah 156 157 tu, ini yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah, kemudian yang dinukilkan oleh Syekh Al-Allamah Al-Athiyubi dalam Al-Bahrul Muhit Al-Sajjad bi syarh Sahih Muslim Ibn Hajjaj, disebutkan tentang faedah daripada hadis Ummu Salamah kan, berkenaan dengan istirja' dan juga doa apabila kematian seseorang. Yang tu kita tak mau bahas secara spesifik lah, tapi yang nak bagi tahu kat sini, dia punca bila jadi kita kata tak selari dengan ajaran Quran sebab kita hanya tengok ayat Quran. Kita hanya tengok Quran, kemudian kita buat kesimpulan sendiri. Ini bahaya. Ya, kita ambil hadis, tapi kita ambil hadis juga tapi berdasarkan kesimpulan kita. So yang bila kita kata tak selari dengan Quran, ini bahayalah. Sebab sedangkan kalau kita betul-betul faham, Allah Ta'ala sebut ayat tu jelas kot. Wabashiris sabirin kan, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. So Allah Ta'ala sebut, ayat tu kita kena faham lah. Ayat tu Allah Ta'ala sebut tentang orang yang kena musibah, orang yang ditimpa musibah. Sebab itulah ulama tafsir bawa musibah ni termasuklah apa yang menyakitkan seorang mukmin itu dikira musibah. Kullu ma asa'aka fahuwa musibatun. Ini dalam nas, dalam asar salaf. Bahkan ada juga hadis, tetapi kena tengok balik, cek balik kedudukan hadis. Tapi secara riwayat dari sudut asar, maknanya salaf memang faham bila kita dengar kematian seseorang itu musibah.
Musibah juga pada kita. Apatah lagi kalau kematian keluarga kita, ibu kita, ayah kita, bukan musibah ke? Musibah lah. Apatah lagi kalau kematian ulama, adik-beradik kita, musibah lah, musibah bagi kita. Apa maksud musibah? Sebab itu dalam asar disebutkan apa? Kullu ma yu'zi al-mu'min fahuwa musibah. Apa sahaja yang menyakitkan seorang mukmin, maka dia musibah. Kita tak sakit ke dengar kematian sahabat kita, kematian ulama? Sakitlah. Maksudnya kita kena musibah juga. Musibah bagi kita juga. Bukan musibah pada orang yang mati itu saja. Ataupun keluarga dia. Musibah bagi orang beriman, orang Islam. Sebab itu yang difahami oleh ulama. Itu yang diistimbat oleh ulama. Bukan dia faham kena ada hadis yang sebut baru. Bukan macam tu. Sebab itu Imam At-Tabarani dalam kitab Ad-Du'a, dia sebut apa? Babun ma yaqulu idza balaghahu wafatu akhihil muslim. Bab apa yang diucapkan apabila sampai kepada seseorang berita kewafatan saudaranya yang muslim. Ini dibawa hadis, inna lil mauti faza'an fa idza ata ahadukum wafat akhihi falyaqul inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna ila rabbina lamunqalibun Allahumma aktubhu fil muhsinin waj'al kitabahu fi illiyin wa akhluf aqibahu fil akhirin Allahumma la tahrimna ajrah wa la taftinna ba'dah. Ini juga yang sabit bacaan selepas kita dengar khabar kematian. Maknanya ulama faham, mereka istimbat daripada alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang ni kita kata baru betul. Himpunkan inna istirja' dengan doa yang Nabi SAW ajarkan. Dalam riwayat yang lain disebutkan apa? Allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khairan minha. Yang ni yang disebutkan oleh ulama. Maknanya himpun. Maknanya kalau dia hanya kata tak payah sebut istirja'. Istirja' ni orang yang kena musibah saja. Orang yang tak kena musibah dia tak payah bukan macam tu cara faham dia. Cara faham dia berbeza, tak betul. Ulama faham, Allah puji orang yang ucap istirja', inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ni milik Allah. Dan kita sungguhnya kita ini milik Allah dan kita akan dikembalikan kepada pemilik kita Allah. Maknanya istirja' ni memang Allah, memang apa kata Imam An-Nawawi rahimahullah, fihi dalilun lil madhhabil mukhtari fil usul anna al-mandub ma'murun bihi li'annahu sallallahu alaihi wasallam ma'murun bihi ma'a anna al-ayatal karimah taqtadi nadbuhu wa ijma'ul muslimin mun'aqidun alaih. Maknanya ayat tu difahami oleh ulama usul membawa kepada makna mandub, yakni mustahab, sunat, digalakkan, dia diperintahkan. Mazhab yang terpilih, yang sahih daripada mazhab usuliyin, daripada kalangan ulama usul fiqh, maknanya apa yang diperintahkan itu, apa yang mandub, apa yang digalakkan itu diperintahkan dengannya. Dan kebersamaan dengan ayat Quran yang mulia itu menuntut akan tuntutannya. Maknanya kita nak dapat selawat, yakni keampunan dan juga rahmat, doa. Nak dapat rahmat daripada Allah, ucaplah. Itu maksud dia. Dan ini ijma' kaum muslimin. Wa ijma'ul muslimin mun'aqidun alaih. Maknanya, sebab itu kita tengok ulama himpunkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian, tapi kita kena fahamlah, adakah wajib ucap istirja' tu? Tidak, dia sunat lah. Sunat. Sama ada kita nak sebut terus baca doa lillahi kita nak ucapkan lafaz ta'ziah. Kan? Lafaz ta'ziah kita ucapkan pada orang yang dalam Sahih Bukhari dan sebagainya. Yang tu bila kita ucap, bila kita bertemu dengan dia. Tapi bila kita mendengar khabar, dia sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baik, kalau kita kata kita jumpa dengan orang yang kena musibah tadi pun, kita boleh tak kita ucap inna lillahi juga? Ingatkan dia. Harus. Jadi macam mana kita boleh kata tak berselari dengan ajaran
Quran, tak selari dengan Al-Quran. Tak, sebenarnya tak betul. Dia kata istirja' tu hanya orang yang kena musibah. Orang yang tak kena musibah tak payah sebut istirja'. Salah, tak betul. Salaf tak faham macam tu. Salaf faham ma asa'aka ma yu'zil mu'min fahuwa musibah. Apa sahaja yang menyakiti seorang mukmin, menyakiti seorang muslim, dia adalah musibah. Kita dengar berita orang mati, musibah lah. Orang kawan kita, orang Islam sesama kita yang ada kebaikannya, atau jiran kita, atau adik-beradik kita, atau keluarga kita dan sebagainya. Apatah lagi ulama, kalau meninggal, itu musibah. Musibah. Kan? Sebab itu, jadi puncanya sebab yang macam yang inilah yang kita sebutkan sebelum ni. Maknanya kita faham Quran tu ikut fahaman siapa? Fahaman kita. Kita buat kesimpulan base pada kita punya kesimpulan. Kita tak rujuk pada tafsir yang muktabar, tafsir ulama. Itu bahaya. Itu bahaya. Sebab tu yang ni bukan kita cakap 2-3 hari ni tau. Pasal benda isu ni, benda yang sama juga. Kita berhadapan dengan golongan anti hadis, puak Quranis yang tak mau pakai hadis ni. Dia macam ni cara faham dia. Dia ambil Quran, dia ambil harfiah punya meaning, kemudian dia buat kesimpulan sendiri. Kemudian dia ambil yang latest ni, dia upgrade sikit lah. Dia tak katalah dia tolak hadis kan. Dia ambil hadis pun sama. Ambil hadis, dia punya kefahaman sendiri. Dia tak rujuk dah kefaham apa yang diistimbatkan oleh ulama. Ini bahayanya bila kita belajar harfiah tanpa dipandu oleh ilmu tafsir. Sebab tu penting mengaji usul tafsir, penting mengaji ilmu tafsir sebelum. Sebab tu orang awam lagi senang mudah untuk disesatkan dengan pembelajaran harfiah ni. Lagi sesat. Lagi mudah untuk sesat. Sebab tu yang ni anda cakap terang-terang. Maknanya kalau nak mengaji harfiah, mengaji daripada orang yang betul-betul ada ilmu yang cukup atau asas dalam ilmu tafsir. Maknanya mesti orang yang nak ajar tu dia. Sebab hari ni kita tengok fenomena belajar harfiah ni mungkin dalam 30 tahun yang lalu, 20 tahun orang impress nak belajar orang betul-betul kagum nak belajar harfiah ni kan, sebab dia tengok, dia nampak word by word tu kan, dia seronok. Baik, kita tak nafikan. Memang tak, kita kata dari satu sudut memang dari sudut nak belajar bahasa Arab memanglah kena, kalau kita tengok tu memang pentinglah kita dipanggil kita cerakinkan kan. Dia macam kita nak i'rab juga kan. Kita cerakinkan kalimah by kalimah. So untuk kita tahu apa dia punya makna, dia punya asal makna tu dan sebagainya. Itu kita tak jadi masalah. Sebab tu kita kata harfiah ni bukan kita kata tak boleh secara total, tapi mesti kena dipandu dengan orang yang ada kefahaman yang jitu dalam ilmu tafsir. Maknanya paling kurang sebelum dia nak ajar harfiah tu, dia kena rujuk paling kurang 3 atau 4 kitab tafsir muktabar. Supaya dia tidak membuat kefahaman sendiri daripada pengajaran dia. Ini penting. Sebab itu ana bagi tahu, kita tak perlu malu kita berhenti dulu, kita rujuk tafsir. Tak perlu malu. Pasal apa? Pasal itu tabiat kita. Kita lupa, kita jahil, kita lalai, kita leka. Kan? Maknanya biar kita berhenti sekejap, kita rujuk tafsir dulu. Supaya walaupun kita dah ada terjemahan, kita boleh terjemah, tapi kita takut. Kita terjemah salah. Kita takut terjemahan kita tu tak tepat. Kita takut kefahaman yang kita bawa daripada terjemahan tu pun tak betul. So ini yang kena ada pada, bukan, ini lebih pada orang yang mengajar. Sebab tu kita ingatkan dekat sahabat-sahabat yang ada mengajar harfiah kan. Dia cakap, nak ajar harfiah, tak ada masalah. Cuma kena ingat. Jangan bila kita bawa word by word Quran tu, kita anggap kita boleh faham automatically daripada word tu tanpa merujuk tafsiran ulama, tafsiran salaf. Dia yang jadi masalah bila
Depan kita kita tunjuk satu-satu surah. Kita nampak hebat lah. Kita nampak seronok lah. Dan akhir sekali kita tak perasan. Kita buat kefahaman sendiri. Bertentangan dengan kefahaman salaf, bertentangan dengan kefahaman ulama tafsir. Sebab tu anda tengok, anda check balik bila orang tanya anda ayat tentang ayat dalam surah Baqarah tadi tu. Tu anda check semua tafsir. Anda check lebih kurang dalam kita check dalam kita check dalam At-Tabari, kita check dalam Ibnu Katsir, kita check dalam Al-Qurtubi. So Al-Qurtubi dia kan tafsir dia lebih pada bawa faedah ahkam kan. Hukum hakam. So kita check, tak ada juga dia sebut benda tu. Dalam Al-Baghawi tak ada. Dalam As-Sam'ani yang lebih awal pun tak ada. Kita rujuk dalam Al-Alusi. Al-Alusi dia sebut yusannu, disunnahkan untuk ucap istirja'. Kemudian kita rujuk kitab-kitab doa. Kitab doa yang ulama salaf tulis. Macam At-Tabrani. Kena fahamlah bila menuntut ilmu, kita kena tahulah mana kedudukan yang kita kena, yang di sudut autoriti yang lebih tinggi. Maknanya di kalangan ulama pun tak samalah kitab ad-doa At-Tabrani, Imam At-Tabrani, Al-Hafiz At-Tabrani tak samalah level dia dengan kitab Hisnul Muslim yang dikarang oleh ulama mutaakhirin muasirin. Tak samalah kedudukan dia. Al-Adhkar Imam An-Nawawi tak samalah level dia nak dibandingkan dengan kitab yang mutaakhirin. Kitab Amalul Yaum wal Lailah Ibnu Sunni tak sama kedudukan dia dengan kitab. Maknanya yang mana kita kena rujuk dulu kalau bagi orang yang mengajar agama ni, kena rujuk yang awal dululah. Sebab tu bila kita tahu ada tak ulama salaf yang terdahulu yang pisahkan lafaz istirja' tu, dia kata tak boleh sebut. Hanya untuk orang yang kena musibah saja. Tak ada lah. Rujuk dalam Imam An-Nasa'i dalam Amalul Yaum wal Lailah. An-Nasa'i 303 Hijrah wafat. At-Tabrani 360. Ibnu Sunni 364. Anak murid kepada An-Nasa'i. Dia Imam An-Nawawi yang nukil daripada Ibnu Sunni. Imam An-Nawawi rahimahullah dalam kitabnya Al-Adhkar. So dia ada banyaklah isu yang dia banyaklah lagi yang benda yang perlu kita kena dijelaskan dan maknanya kena faham tentang macam mana cara manhaj ulama dulu mereka istinbat. Itu pentingnya. Kalau ini nasihat yang kedua, kalau mengaji harfiah, kalau kita ada kelas, ikut kelas harfiah, jangan semata-mata tumpu dekat harfiah saja. Pergilah juga belajar ilmu yang lain. Belajar ilmu tafsir, belajar usulul tafsir, belajar usulul fiqh, belajar ilmu akidah, belajar ilmu sirah, belajar. Jangan kita rasa cukup. Kemudian bila kita buat kenyataan tu, kita anggap macam orang lain tak betul. Sebab kita yang sebenarnya yang kurang dalam maknanya kita punya perspektif tu sempit. Bila kita tak tahu, tak nampak perspektif yang dari sudut usulul fiqhnya, dari sudut ilmu sirahnya, dari sudut ilmu akidahnya, dari sudut ininya, itu yang jadi masalah. So kita nampak Quran dan sunnah tu, kita nampak ni Quran kata macam ni, sunnah kata macam ni, yang ni yang sahih, yang lain semua tak sahih kalau tak ikut yang ni. Ni bahaya. Sebab tu kita sangat syorkan untuk ambil bidang ilmu ni, jangan belajar satu bidang saja, jangan ambil satu. Lebih-lebih lagi orang yang baru belajar harfiah, dia kena sedarlah, maknanya tak cukuplah sekadar belajar harfiah tu. Kan tak cukuplah sekadar belajar harfiah tu. Dan kadang-kadang kalau bergantung pada harfiah saja pun bahaya. Sebab itu pengalaman asatizah kita berhadapan dengan puak anti hadis, Quranis. Kebanyakan mereka bukan tak baca Quran, tapi baca Quran ikut kefahaman sendiri. Berapa banyak kita pernah dengar ada satu pusat yang dia mengajar harfiah kan dulu, yang mana hebat ajar harfiah, tapi last kali bertukar jadi Syiah. Apa punca dia? Pasal hanya duk pulun dekat harfiah tapi tak mengaji akidah.
Ni tak mengaji akidah, tak mengaji fiqh, tak mengaji. Nampak? Tu pening. Ini sebab tu kita kata dia lebih bahaya daripada orang yang belajar tafsir saja, walaupun dia yalah tafsir tu lebih selamat. Sebab tu kita kata kalau nak mengaji harfiah juga, pastikan guru kita itu dia orang yang dia bukan setakat harfiah tu, dia ada ilmu dalam tafsir. So dia tahu tafsir salaf macam mana. Dia tahu tafsir salaf macam mana. Bahaya juga kalau tak tahu tafsir salaf. Nanti akan datanglah macam-macam lagi pendapat yang pelik. Wallahu taala a'lam. Wallahul musta'an wa alaihi at-tuklan. Sebab itu orang tanya apa kelas yang bagus kan untuk rujuk. Ikut kelas Ustaz Adli, kita kelas tafsir Ibn Kathir dengan harfiah yang Ustaz Adli ajar, dan juga harfiah orang yang betul-betul kita tahu maknanya pengetahuan maknanya. Dan kalau kita nak ikut harfiah sekalipun tak jadi masalah, tapi pastikan kita juga jangan rasa cukup. Dia kita tahulah harfiah ni, orang yang belajar harfiah ni dia level yang kedua lepas dia belajar tajwid. Sebab lepas dia dah mengaji tajwid, so dia nak tahu makna Quran. So bila dia nak tahu makna Quran, lepas tu dia pun diperkenalkan dengan kelas harfiah. Dia pun seronok, dia nampak harfiah tu bagus sebab word by word terangkan. So jelas dan sebagainya. Memang kita tak nafikan dari satu sudut nak menguasai vocabulary Arab, mestilah kena rujuk balik pada Quran kan. Tapi itulah harfiah ni dia ada pros and kontra. Kalau guru dia tu orang yang sesat, dia boleh menyesatkan orang dengan harfiah dia. Kalau guru dia tu, contoh guru dia tu Mu'tazilah, katakan mengajar harfiah, berapa banyak kesesatan dia boleh bawa melalui harfiah yang dia ajar. Kalau guru dia tu Syiah, dia akan sesatkan orang juga dengan harfiah. Kalau guru dia tu Ahlul Kalam, katakan dia boleh sesatkan dengan harfiah juga. Tapi sebab itulah kita penting ada guru ahli sunnah. So ahli sunnah ni dia tahu, kan? Dia tahu apa yang tafsir yang batil, apa tafsir yang sahih. Lepas tu baru dia, maknanya orang yang anak murid yang dengar tu akan dapatlah intipati sesuatu yang sahih. Jadi masalahnya ada orang yang dia tak mau dengar, dia tak mau. Maknanya dia stick dah, kata aku nak dengar yang ni je. Ini bahaya. Ni kita ada bahaya. Jadi taksub, dia fanatik, dia kata yang ni saja, tak boleh dengar daripada orang lain, yang ni bahaya. Allah musta'an. Baik. Balik pada pembahasan kita. Baik, jadi dalam tafsir At-Tabari disebutkan inna awlan nasi bi Ibrahim, maknanya inna ahaqqan nas bi Ibrahim. Orang yang paling berhak terhadap Ibrahim, kepada Ibrahim. Lallazina taba'uh, yakni orang-orang yang ikutnya, yang mengikutinya. Maknanya siap ayat tu, so Ibn Katsir nak baca sini, ayat yang sebelum-sebelum ni Allah Taala bantah orang Yahudi dan Nasrani. Mereka kata Ibrahim puak kami. And Yahudi kata Ibrahim ni nabi kami. Nasrani kata Ibrahim ni nabi kami juga. Kan? Datang orang puak-puak pluralisme hari ni, dia pun kata sebenarnya Ibrahim ni kepunyaan tiga-tiga agama. Bukan macam tu. So Allah Ta'ala bantah. Allah kata Ibrahim bukan Yahudi, bukan Nasrani. Macam mana dia Yahudi dan Nasrani sedangkan kitab Taurat dan Injil datang selepas dia, dalam tempoh yang panjang selepas kematian Ibrahim. Kan? Kita dah bincang itu kan sebelum ni. Kemudian sebab tu Imam Ibn Katsir dia bawa ayat Ali Imran ayat 68, inna awlan nasi bi Ibrahim alladhina tabau. Ini jawapan dia. Siapakah yang paling berhak untuk mengatakan dia adalah pengikut Ibrahim dan Ibrahim tu termasuk golongan dia? Orang yang paling berhak, kata Allah, lalladzina tabauh, orang yang benar-benar mengikutinya, yakni alladzina kanu ala millatihi min atba'ihi fi zamanihi, iaitulah orang-orang yang berada di atas millah, berada di atas agamanya, agama Ibrahim, di kalangan pengikut-pengikutnya, fi zamanihi, pada zamannya. Wa man tamassaka bidinihi min ba'dihim, dan orang golongan yang berpegang teguh dengan agamanya, agama Ibrahim, yakni tauhid, selepas mereka, selepas kelompok yang terawal, pengikut-pengikut Nabi Ibrahim, maknanya orang yang datang kemudian. Siapa?
wa hadzan nabiyyu, dan nabi ini. So Allah Taala bagi tahu yang paling berhak untuk mendakwa bahawasanya dia adalah pengikut Nabi Ibrahim adalah orang yang berpegang teguh dengan ajaran Ibrahim. So hunafa. So kat sini kalau kita tengok dari sudut sirah ada golongan Hanifiyah. Yakni hunafa, apa kita kata mereka yang berpegang teguh dengan ajaran Nabi Ibrahim dan mereka tak terjebak dalam kesyirikan. Termasuklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beberapa orang sahabat Nabi, Khadijah, Abu Bakar As-Siddiq, yang ni antara, dan juga beberapa orang, Waraqah bin Naufal, ni termasuk mereka yang berada di atas ajaran Ibrahim. Termasuklah di kalangan ahlul kitab Yahudi dan Nasrani yang tak terjebak dalam syirik. Dipanggil hunafa, tapi sikit orang, bilangan mereka sikit. Yang betul-betul tak terjebak dalam kesyirikan. Majoriti dah terjebak lepas tu. Sampailah zaman fatrah, zaman terputusnya wahyu, kita kata pengutusan antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad kan. Kat situ pun ada lagi golongan ni tapi sedikit. Sedikit. Sebab tu dalam hadis Sahih Muslim, Nabi SAW sebut tentang Allah tengok penduduk muka bumi ini. Inna Allah nazara ila ahli al-ardi famaqatahum arabiyyahum wa ajamiyahum. Jadi Allah tengok penduduk muka bumi dan Allah murka kepada semua mereka, Arab mereka dan juga bukan Arab di kalangan mereka, semua bangsa. Illa baqaya min ahli kitab, kecuali saki-baki di kalangan ahli kitab yang ikut ajaran Nabi Ibrahim. Maknanya yang tak terjebak dalam syirik, yang lurus tauhidnya, yang ikut ajaran Nabi Musa dan Isa. Kerana Nabi Musa dan Isa juga ajarannya adalah ajaran Ibrahim, tauhid yang murni. Itu maksud dia. Wa hadzan nabiyyu yakni Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, dan nabi ini yakni Muhammad. Fa inna Allah syara'a lahu ad-din al-hanif alladhi syara'ahu lil khalil. Kerana sesungguhnya Allah mensyariatkan baginya syariat yang mulia, yang lurus, yang Allah syariatkan juga kepada al-khalil, yakni Nabi Ibrahim. Maknanya syariat yang sama. Syariat kat sini maksudnya tauhid. Sebab itu Imam Al-Ajurri namakan kitab tauhid dia, kitab akidah dia, Asy-Syariah. Ini kalau kita belajar dekat orang zaman sekarang, dia terkejut, apa syariat pula? Tak, syariat ni adalah istilah yang umum lagi. Dia bukan setakat merujuk kepada hukum hakam. Syariat juga boleh bermaksud tauhid. So ulama yang awal, mereka tak ada isu pun istilah-istilah ni, mereka tak pening pun. Bila sebut syara'a lahu ad-din al-hanif alladhi syara'ahu lil khalil, so macam Ibn Kathir, dia tak pening sebab dia tahu syariat juga bermaksud akidah. Beza dengan orang zaman sekarang ni mengaji kat universiti kan. Syariat ni hukum hakam saja. Akidah bukan syariat. Pasal dia sempit, perspektif dia tu sempit. So ulama dulu dia luas. Pembacaan dia luas, pemahaman dia luas. Tapi bila kita sampai zaman kemudian ni, dia sempit. Itu yang jadi sempit tu. Lepas tu kita sebut kitab Al-Ajurri kan, Imam Al-Ajurri Asy-Syafi'i. Dia tulis kitab Asy-Syariah. Syariah tu kalau bagi kitab tu dekat orang sekarang, dia kata kitab Syariah ni kitab fiqh kot, kitab hukum hakam. Bukan, kitab Asy-Syariah ni kitab tentang akidah. Itu kita kena faham. Sebab itu Ibn Kathir selamba je sebut syara'a lahu ad-din al-hanif alladhi syara'ahu lil khalil. So Nabi Muhammad disyariatkan kepadanya agama yang sama seperti disyariatkan kepada al-Khalil, yakni Ibrahim, yakni tauhid. Wa kammalahu Allah Ta'ala lahu wa a'tahu ma lam yu'ti nabiyyan wala rasulan qablahu. Dan Allah menyempurnakan bagi Nabi Muhammad SAW dan memberikan kepadanya apa yang tak diberikan kepada Nabi ataupun Rasul sebelumnya. So beza antara syariat Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad. So Nabi Muhammad syariat ni adalah syariat yang menjadi pelengkap bagi seluruh syariat. Itu baru bincang tentang syariat hukum hakam dan sebagainya. Tapi usul tauhid, usul i'tiqad sama. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, Qul innani hadani rabbi ila siratim mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifah
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Ini umdah ajaran Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad diperintahkan untuk ikut sebagai contoh teladannya adalah millah Ibrahim, ajaran Ibrahim, akidah yang dibawa oleh Nabi Ibrahim, agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim. Dalam surah An-Nahl ayat 120-123, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal musyrikin syakiran li an'umih ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasanah wa innahu fil akhirati laminas salihin thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Sesungguhnya Ibrahim itu adalah seorang ummah qanitan lillah, tunduk dan patuh kepada Allah, hanifan, yang lurus tauhidnya, lurus akidahnya, walam yakun minal musyrikin, tidak pernah dia termasuk di kalangan kaum musyrikin, syakiran li'an'umih. Allah Ta'ala sebut Nabi Ibrahim ni sangat bersyukur kepada nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala beri kat dia. Ijtabahu ay istafahu, Allah Ta'ala pilih dia. Wahadahu ila siratin, Allah Ta'ala berikan petunjuk kepadanya kepada jalan yang lurus, ila siratin mustaqim. Wa atainahu fid dunya hasanah, kami berikan kepadanya di dunia ini kebaikan. Wa innahu fil akhirati laminas salihin, dan sesungguhnya di akhirat dia benar-benar termasuk di kalangan orang-orang yang soleh. Thumma auhayna ilaika ya Muhammad, kemudian kami wahyukan kepadamu ya Muhammad. Ayat itu tertuju kepada Nabi Muhammad. Anittabi' millata Ibrahim hanifa, supaya kamu mengikuti millata Ibrahim, ajaran Ibrahim yang lurus. Wa ma kana minal musyrikin, dan dia termasuk di kalangan kaum musyrikin. So ayat ni juga kalau kita buka dalam perbahasan sirah, so ulama, macam mana ulama faham sebelum Nabi dapat wahyu tu Nabi beribadat dengan syariat apa? So kat sinilah dalil yang menunjukkan sebahagian ulama berpegang bahawasanya Nabi Ibrahim beribadat dengan ibadat yakni syariat Nabi Ibrahim yang masih berbaki. Sebab apa? Sebab itu yang merupakan kita kata apa? Perkara maknanya Nabi SAW ni antara orang yang betul-betul ikut ajaran Nabi Ibrahim ni selepas sebelum diangkat menjadi rasul dan juga selepas lagi lah ditakkid kan. So Allah fitrahkan Nabi Muhammad untuk ikut ajaran datuk dia Ibrahim ni, maknanya ketika jahiliah lagi, sebelum dia diutuskan menjadi rasul. Bila diutuskan menjadi rasul, Allah perintahkan dengan syarak, Allah perintahkan dengan tegas. Itu kalau kita ambil qaul yang kata Nabi Muhammad SAW beribadat dengan syariat Nabi Ibrahim. Dan memang Nabi Muhammad termasuk dalam hunafa, Hanifiyah, golongan hunafa, golongan yang tak terjebak dalam syirik sikit pun. So itu kalau kita tengok dalam kitab-kitab hadis, kitab-kitab sirah, memang banyak riwayat-riwayat yang sebut. So Nabi Muhammad SAW tak pernah sentuh berhala, tak pernah bersumpah dengan nama berhala Lata wal Uzza yang menjadi kebiasaan orang-orang musyrikin ketika itu. So Allah Ta'ala bagi petunjuk dekat Nabi Muhammad sebelum Nabi jadi Nabi lagi, sebelum diutus jadi Rasul lagi. Dan benda tu berkongsi Nabi SAW dengan golongan-golongan yang disebut dalam hadis baqaya min ahli kitab, saki-baki di kalangan ahli kitab, macam Waraqah bin Naufal dan juga beberapa orang sahabat ataupun beberapa orang di zaman jahiliah yang mereka tak ikut ajaran syirik kaum musyrikin Quraisy. Baik, kemudian ini yang kita janjikan pada kelas sebelum ni, iaitulah apa praktikal Nabi Muhammad SAW terhadap ayat yang kita bacakan ini. وقال البخاري حدثنا إبراهيم بن موسى حدثنا هشام عن معمر عن أيوب عن إكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى الصور في البيت لم يدخل حتى أمر بها فمحيت ورأى إبراهيم وإسماعيل بأيديهما الأزلام فقال قاتلهم الله والله إن استقسم بالأزلام قد لم يخرجه مسلم. Baik.
وفي بعض ألفاظ البخاري قاتلهم الله لقد علموا أن شيخنا لم يستقسم بها قط. Subhanallah. So, kemudian Imam Ibn Katsir rahimahullah bawakan riwayat dalam Sahih Al-Bukhari daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma menyatakan bahawasanya Nabi SAW apabila melihat gambar di dalam Kaabah, di dalam Baitullah, maka Nabi SAW tak masuk. Lam yadkhul. Nabi tak masuk. Ini waktu Fathu Makkah, waktu pembukaan kota Makkah. So Nabi SAW sampai di hadapan Kaabah dan Nabi tengok ada gambar dalam Kaabah. Dan Nabi tak masuk. Lam yadkhul hatta umira biha famuhiyat. Nabi tak masuk sampailah Nabi suruh untuk dihilangkan gambar tersebut. Wa ra'a Ibrahim wa Ismail bi aydiyahuma al-azlam. Nabi SAW melihat dalam Kaabah tu ada gambar Ibrahim dan Ismail yang dilukis oleh orang musyrikin. Kononnya Ibrahim dengan Ismail ni pegang kedua tangan mereka itu ada al-azlam, maknanya ada anak-anak panah ataupun anak-anak panah yang tidak berbulu. Al-azlam ni maknanya anak panah yang tidak berbulu yang yang dijadikan alat untuk menilik nasib. Jadi orang musyrikin mereka buat gambar Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail tengah pegang al-azlam, yakni anak panah yang tidak ada bulu yang digunakan untuk menenun nasib atau menilik nasib. Subhanallah. Faqala, Nabi tengok gambar Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail, maknanya yang digambarkan oleh puak-puak musyrikin Quraisy. Nabi kata apa? Nabi suruh simpan buat kenangan. Simpan ni supaya orang tengok, supaya orang tengok nanti, orang jadikan sebagai kenangan dan sebagainya. Tak, Nabi kata qatalahumullah, moga Allah membunuh, moga Allah memusnahkan mereka. Memusnahkan siapa? Yang tangan yang buat gambar Ibrahim dan Ismail sedang menenun nasib, menilik nasib. Sebab tu Nabi kata wa wallahi in istaqsama bil azlam qat. Demi Allah, Ibrahim dan Ismail tak pernah pun menilik nasib dengan anak-anak panah ini. Tak pernah langsung. Wa fi ba'di alfazil Bukhari. So maknanya Nabi Muhammad dia lebih tahu tentang Nabi Ibrahim dan Ismail berbanding kaum musyrikin. Sebab tu Allah kata inna aulan nasi bi Ibrahim lalladzina tabauhu wa hadha an-nabiyyu Nabi ni Muhammad. So Nabi Muhammad paling tahu tentang agama dan keyakinan, kepercayaan dan pegangan Nabi Ibrahim dan Ismail. Sebab dialah orang yang paling berhak untuk mewarisi agama Ibrahim dan juga agama Ismail. Ismail penerus kepada agama Ibrahim, tauhid. Sebab itu Nabi Muhammad bantah. Nabi Muhammad tak iakan saja pasal orang ramai musyrikin dah kata ini gambar Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail, Nabi Muhammad ikut mainstream. Tak, Nabi Muhammad tak ikut mainstream. Nabi Muhammad bantah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bantah. Kata qatalahumullah. Wallahi in istaqsama bil azlami qat. Demi Allah, Ibrahim dan Ismail tak pernah sekali pun menilik nasib dengan anak-anak panah. Wa fi ba'di alfazil Bukhari. So hadis ni hanya tidak diriwayatkan oleh Muslim, tak, hanya Bukhari. Maksudnya termasuk infarada bihil Bukhari lah. Tetapi dalam sebahagian lafaz-lafaz Al-Bukhari, maknanya hadis ni dalam Al-Bukhari je. So dalam Sahih Muslim tak ada. Dalam sebahagian lafaz-lafaz Al-Bukhari disebutkan dengan lafaz qatalahumullah. So Nabi tengok gambar Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail tu, Nabi kata qatalahumullah, moga Allah memusnahkan, mencelakakan mereka yang buat gambar ni. Laqad alimu anna shaykhana lam yastaqsim biha qattu. Sesungguhnya mereka pun tahu bahawasanya shaykhana siapa? Ibrahim dan Ismail, syekh kami. So Nabi Muhammad panggil Ibrahim dan Ismail sebagai shaykhuna, syekh kami, guru kami, datuk kami, orang yang senior kami lah, shaykhana, ulama rujukan kami, imam kami, shaykhana.
lam yastaqsim biha qat. Tidak pernah syekhuna, dua syekh kami ini, Ibrahim dan Ismail, tidak pernah langsung menilik nasib, menenun nasib dengan anak panah. So di sinilah kita boleh ambil daripada sini faedah, disunnahkan kita untuk memanggil guru kita yang lebih tua ataupun yang lebih senior dan yang mempunyai ilmu yang lebih, syekhuna, disunnahkan syekhuna. Kalau orang kata panggil syekh-syekh ni tak sunnah, ni sunnah Nabi panggil. Nabi SAW panggil apa? Ibrahim dan Ismail syekhuna. Maknanya Nabi gelarkan syekhuna. So, menunjukkan dia bukan maknanya tak semestinya guru kita mubasyarahkan, tapi boleh jadi juga adalah contoh teladan kita. Contohnya kita punya imam dalam agama ni kan. Contohnya kita kita sebut Imam Asy-Syafi'i. Boleh kita panggil syekhuna. Tak jadi masalah sekali-sekala kita syekhuna. Tak boleh, tak jadi masalah. Tapi menjadi kebiasaan dari sudut uruf, syekhuna ni maknanya yang jadi kebiasaan sekarang. Syekhuna ni orang yang kita pernah belajar lah. Tak kenalah kita sebut Syekhuna Syafi'i. Macam kita pernah berguru dengan Syafi'i. Tapi sekali-sekala boleh tak kita sebut? Boleh je. Maksudnya sebab Nabi SAW menamakan Syekhuna ni merujuk kepada Ibrahim dan Ismail yang Nabi Muhammad tak pernah jumpa. Dah lama dah. Tapi dia adalah ikutan dan contoh. Tapi janganlah kita mewahamkan orang. Macam contoh kita tak pernah belajar dengan Syekh bin Baz, tapi kita mewahamkan orang macam kita belajar dengan dia, kita sebut Syekhuna sampai orang ingat kita pernah belajar. Itu tak betul lah. Tak betul lah. So dari sudut uruf pun, dari sudut uruf ahli ilmu pun memang tak sepatutnya kita sebut Syekhuna tu. Sebab kita tak bertemu. Dan paling kalau hatta sebahagian ulama pun mereka tak sebutkan kalau guru mereka yang lebih guru kepada guru mereka tak sebut kat Syekhuna, mereka sebut Syekhu Syuyukhina. So ta'adduban, sebagai bentuk adab dan sebagai satu bentuk nak elakkan daripada waham orang lah, daripada kekeliruan orang ataupun sangkaan orang kononnya dia orang tu dia pernah bertemu dengan ulama sekian-sekian tapi dia tak pernah pun sebenarnya. Sebab tu kita still maknanya tak bolehlah nak sebut secara umum Syekhuna tu maksudnya. Tapi di sini Nabi SAW sebagai Nabi sudah tunjukkan kepada kita Syekhuna maknanya Ibrahim dan Ismail. So boleh kita panggil Syekhuna Ibrahim dan Ismail, Syekhuna jugalah. Dia adalah guru kita, tokoh kita, panutan kita, imam kita yang Allah perintahkan kita untuk ikut mereka, Nabi-Nabi dan Rasul. So lam yastaqsim biha qat. Tapi dari sudut macam mana sebut tadi lah, macam kita dari sudut uruf ahli ilmu zaman sekarang tak boleh lah kita tulis dalam tulisan kita tu Syekhuna Ibrahim alaihi wassalam. Taklah menjadi daidan ulama untuk ulang-ulang. Tapi sekali-sekala tak ada masalah. Dalam sebutan lah. Tapi kalau kita tengok dalam tulisan, ulama-ulama tak tulis macam ni lah. Ulama tak istimbat daripada sini kata disunnahkan untuk kita gelarkan Nabi Ibrahim Syekhuna Ibrahim, Syekhuna Ismail. Tak sekali-sekala ataupun dalam ibarat-ibarat yang tertentu tak jadi masalah. Tak jadi masalah untuk kita kata ekspresikan kita punya kecintaan kita kepada Nabi dan Rasul ini, yang ini sudah tentulah Ibrahim dan Ismail ini lebih melekat dalam hati kita. Macam Nabi Muhammad SAW nak bagi tahu macam mana hubung kait Nabi Ismail dengan Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad, sampai Nabi Muhammad marah bila orang tipu dan orang dakwa something yang dusta ke atas Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. So ini menunjukkan kepada kita satu faedah lagi, bahawasanya betapa sensitiviti Nabi Muhammad SAW melibatkan Nabi Ibrahim dan Ismail yang merupakan datuk moyang dia, yang merupakan imam dan panutan dia dalam ajaran tauhid ini. Maka kalau ada orang berdusta atas nama Ibrahim dan Ismail, dia sangat sensitif. So Nabi Muhammad tengok tu, Nabi kata qatalahumullah wallahi in istaqsama bil azlami qat. So Nabi marah, moga Allah musnahkan, moga Allah hancurkan orang yang lukih ni. Tu kat situ juga dalil yang diambil oleh ulama menunjukkan pengharaman as-surah, gambar. Pengharaman gambar. Surah. Kan? Tetapi berlaku khilaf di kalangan ulama mutaakhirin
gambar daripada fotografi, gambar alat fotografi dan juga gambar yang dilukis. So gambar yang dilukis diukir sepakat. Kan? Yang ada khilaf apa? Gambar fotografi. Itu ada dua pendapat lah. Ada yang kata haram secara mutlak, ada yang kata diharuskan dengan syarat-syarat ataupun dengan tujuan-tujuan yang tertentu. Yang tu kita kata kita pernah bincangkan sebelum ni. Sebab Nabi SAW sebut dalam hadis, inna asyaddan nasi azaban yaumal qiyamah al-musawwirun. Apa dia? Orang yang paling keras azab di hari kiamat kelak adalah orang-orang yang membuat gambar. Yakni yang kalau kita ambil pada tafsiran ulama yang kata gambar itu hanya gambar potret ataupun gambar taswir, iaitu surah maknanya tajsid, itulah surah dari sudut patung dan juga dari sudut gambar lukisan ataupun potret, maka itu satu pendapat. Satu pendapat lagi kata ini umum, maknanya termasuk gambar fotografi. Termasuk gambar fotografi, maknanya tak boleh lah guna kamera. Itu satu pendapat lagi. Maksudnya ada dua pendapat. So kat situ ada khilaf, jadi kita tak boleh keras lah kat situ. Tapi kalau gambar fotografi itu dapat jelas dapat menimbulkan fitnah, contohnya macam puak-puak sufi kan, jelas lah dia buat gambar, edit gambar tu sampai gantung pula dekat dalam rumah, kemudian buat gambar tu melampau-lampau, bubuh tok guru dia tu, dia punya sayang kat tok guru dia, dia buat gambar tok guru dia tu pakai pakai pedang lah, ada pedang, lepas tu ada badan singa lah macam dia Syiah kan buat macam tu kan, tu bercahaya lah. Itu jelas-jelas lah ta'zim pada perkara tersebut, dan itu jelas-jelas termasuk dalam wasilah, perkara yang boleh membawa kepada perkara yang haram, dan sudah tentulah wasilah itu juga termasuk dalam perkara yang haram lah. Kalau dia ambil gambar tok guru dia tu, dia edit kan, dia buat, lepas tu digantung, lepas tu dibuat macam menunjukkan ketaksuban dia. Tapi kalau sekadar gambar untuk ta'rifi ataupun gambar macam kita buat gambar untuk untuk pasport, gambar untuk IC, untuk gambar untuk pengenalan, itu harus tak jadi masalah sebab ada sebab yang harus. Tapi kalau gambar tu ditujuan untuk mengagungkan, gambar tujuan tu untuk untuk berlebihan, melampau-lampau, mengangkat gambar tu sampai gantung, kemudian sampai jadi macam sembah lah kan, macam sembah lah. Allahul musta'an. Baik. Wa fi ba'di wa qawluhu ummatan ay qudwah. Inna Ibrahim kana ummatan, maknanya kata Ibnu Katsir, Ibrahim itu adalah contoh ikutan, qudwatan, imaman muhtadiyan da'iyan ilal khair. So kenapa Nabi Ibrahim alaihi salam Allah sifatkan dengan ummah walhal dia berseorangan. Tapi dia disifatkan dengan ummah kerana apa? Dia sebagai contoh ikutan, imaman muhtadiyan, imam yang memberi, yang menjadi pemberi yang menunjukkan jalan yang lurus, da'iyan ilal khair, yang menyeru kepada kebaikan, yuqtada bihi fi, yang dicontohi dan diikuti, diteladani dia di dalamnya. Qanitan lillah, maknanya khasyi'an lahu fi jami'i halatihi wa harakatihi wa sakanatihi. Qanitan lillah maknanya apa? Nabi Ibrahim ini seorang yang khusyuk, patuh dan tunduk kepada Allah dalam segenap keadaannya, gerakannya ataupun diamnya. Hanifan maknanya mukhlisan ala basiratin, seorang yang ikhlas dan dalam ilmu. Ala basirah, di atas dia maknanya dia seorang yang lurus, yakni mukhlisan ala basirah, makna seorang yang murni, di atas kemurnian dia tu berpijak di atas dasar basirah, keilmuan. Kan? So ini penting ni. Sebab tu kita kata Nabi Muhammad SAW dakwah baginda dia mengajak kepada basiratin, basirah, di atas dasar ilmu. Walam yakun minal musyrikin, dan dia tidak termasuk di kalangan kaum musyrikin. Syakiran li an'umi, bersyukur pada terhadap nikmat-nikmatnya, nikmat-nikmat Allah. Qa'iman bi syukri rabbih bi jami'i jawarihi min qalbihi wa lisanihi wa a'malihi, maknanya Nabi Ibrahim menegakkan kesyukuran kepada Tuhannya dengan seluruh anggota badannya, daripada hatinya, lisannya dan amalan-amalan dia. Maknanya lengkap, seluruh cabang-cabang keimanan itu dilaksanakan oleh Nabi Ibrahim dengan sempurna. Itu maknanya iman Nabi Ibrahim adalah iman yang
telah mencapai tahap kesempurnaan iman. Sebab tu Allah Ta'ala angkat dia menjadi khalil dan Allah mengangkat dia menjadi ummah. Maknanya maksudnya di sini faedah yang kita boleh dapat, kita nak jadikan contoh teladan adalah golongan yang telah sempurna agama mereka, itu para nabi dan rasul, kan? Yang mana ini adalah kesepakatan para ulama, maknanya kita diperintahkan untuk ikut para nabi dan rasul. Jadi kenapa nabi jalan belah kiri kita nak ikut, nabi jalan belah kanan kita nak ikut kiri tok guru kita lagi? Ikutlah nabi kan, ikutlah nabi kan. Macam mana sekalipun tok guru kita tu hebat, maknanya apa? Nabi SAW itu adalah contoh teladan yang diperintahkan kita. Kita akan masuk dalam kubur nanti, kita tak akan ditanya siapa guru kamu, siapa syekh kamu, siapa ustaz kamu. Kita tak akan ditanya guru kamu tu, kamu ikut tok guru ke tak. Kita akan ditanya man nabiyuka, siapa nabi kamu. Ni kena ingat. Jadi kita ni, sebab itu kita kata ulama-ulama tulis kitab-kitab akidah ni, semuanya nak menjawab soalan dalam kubur nanti. Antaranya Usulul Thalathah oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Kita cuba kita fikirkan. Macam mana orang hari ni dia tergamak kata kalau Nabi ikut jalan kanan, dia nak ikut jalan kiri. Baik, dalam kubur nanti dia akan ditanya siapakah ustaz kamu ke? Siapakah tuan guru kamu di dunia dulu ke? Kita boleh ke nak jawab tuan guru sekian guru saya? Tak akan tanya guru kamu siapa, tak akan ditanya nabi kamu siapa, man nabiyuka, siapa nabi kamu. Maknanya di dunia ni tok guru kamu ajar tak ikut nabi, ke dia ajar ikut melencong ikut orang lain, pandai pula takwil. Dia kata ni bukannya nak bagi tahu kita tak boleh ikut khususiah nabi pula kan, dia takwil pula ke situ. Dan siapa suruh keluar kenyataan umum kan? Bila khitab dengan orang awam kena keluar kenyataan yang umum lah. Tapi bila dikeluar kenyataan umum pun sesat, orang tak faham, tiba-tiba dia takwil. Itu biasa standard tu. Modus operandi ahlul bid'ah wal ahwa, dia akan takwil. Semua benda dia akan takwil. Bila kata sesat, dia akan takwil. Jadi sampai bila pun takkan habis kalau dia, pasal dia memang duk takwil kerja. Jadi kita tak payah ikut orang yang pening macam tu. Jadi ikutlah guru-guru yang mengajak kepada jalan Rasulullah SAW. So maknanya guru kita belajar daripada guru kita tu pasal kita nak ikut Nabi SAW. So guru kita tu dia nak membimbing untuk ikut jalan Nabi. Bukan dia bimbing untuk ikut jalan yang selain Nabi. Dia nak ikut jalan dia sendiri, itu dia sesat lah. Baik. Ijtabahu ay ikhtarahu Allah li nafsihi wastafahu li risalatihi. Bila Allah kata Allah pilih dia. So maknanya Allah memilih Nabi Ibrahim untuk dirinya. Dan Allah memilih dia untuk risalahnya, untuk menyampaikan risalahnya, dan Allah menjadikan dia sebagai khalilah, yakni kekasih yang tertinggi. Wa jama'a lahu baina khairai dunya wal akhirah. Dan Allah menghimpunkan baginya Ibrahim itu kebaikan dunia dan akhirat. Baik, jadi menunjukkan kepada kita Nabi Ibrahim ini dipilih. In wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Tuhan kamu, dia mencipta apa yang dia kehendaki dan dia memilih. Sunat Allah Ta'ala pilih Nabi Ibrahim. So ini kita kena faham an-nubuwah wa risalah, kenabian dan kerasulan itu sesuatu yang menjadi istifaq. Dia adalah pilihan Allah. Dia bukannya iktisab, dia bukan usaha. Maknanya dia bukan diusahakan. Kenabian dan risalah, kerasulan itu bukan boleh diusahakan. Itu poin dia. Tak macam falasifah, filosofer yang kata kenabian dan risalah itu, kerasulan itu adalah sesuatu yang boleh diusahakan. Sebab itu golongan falasifah dia penampak Nabi Muhammad ni macam filosofer, macam ahli falsafah, orang yang macam orang lain je, Abqari, yang bijaksana, itu saja. Ini sesat lah, tak betul jugalah. Tak betul lah. Sedangkan Nabi Muhammad Rasulullah. So Nabi Ibrahim Rasulullah, Nabi Ibrahim dipilih oleh Allah. So Allah Ta'ala buat pilihan. So Allah Ta'ala tak pilih orang-orang yang lain, melainkan Allah pilih hamba-hambanya yang terpilih untuk menjadi Nabi dan Rasul. Baik, kita dah habis waktu. Kalau ada soalan berkenaan dengan topik kita. Tak ada soalan. Baik. Barakallahu fikum. Jadi insya-Allah pada kelas yang akan datang kita akan sambung membahaskan kelebihan dan juga pujian Allah dan Rasul ke atas Nabi Ibrahim AS. Baik, kita akan tengok riwayat-riwayat yang akan dikemukakan, yang berbaki yang akan dikemukakan oleh Imam Ibn Katsir rahimahullah dalam kitabnya ini
untuk kita jelas berkenaan dengan kedudukan Nabi Ibrahim alaihissalam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.